Kan tengok. Saya cakap malam ni insyaAllah, eh, uh, empat hari lepas Peguam Muhyiddin dan Bersatu disesat. Saya bawa secara umum, saya, saya bawa secara umum. Malam ni kita spesifik sikit, kenapa uh, saya, walaupun dia dah macam berlalu tapi kenapa benda itu kita kita katakan peristiwa ataupun benda tersebut sebenarnya satu skandal yang amat besar yang melanda negara bila kita menyentuh soal darurat kita menyentuh soal uh, covid kita menyentuh benda itu berkaitan sebenarnya Kemudian kilang di Kedah dikatakan uh, menyembunyikan beras. Sorok beras dekat Kedah tuan-tuan. Eh? Uh, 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 eh? Dekat kilang di Kedah, dia kata Kedah mana? Kedah Darul Ehsan. <laughs> kan? Huh? Kedah Darul Ehsan. bukan kami, itu Kedah. Dia ada orang tulis tadi. itu eh, tu pulang kepada Kedah lah. Dia nak sorok tu pulang kepada dia lah. Uh, uh, kan? uh, maki kerajaan tak beras tak cukup kan? Okey. Hutang negara meningkat hampir 100 bilion pada 2022 berbanding 2021 dan hutang negara sekarang pada masa itu mencecah 1.0 something billion 8 bilion. Now, uh, saya bagi sikit uh, nanti info berkenaan kenapa sing dollar lebih kukuh berbanding dengan Malaysia dan apa benda yang kita boleh belajar daripada sing dollar dan kenapa saya kata apa yang Datuk Seri Anwar buat sekarang ini Menghampiri walaupun tak hampir 100% bagaimana dibuat oleh Dollar Ataupun oleh negara Singapura Tetapi benda itu kita boleh belajar, kita boleh replicate Dan kenapa kita nak kena be belajar macam mana kita nak kena letak uh, Apa orang kata, mata wang di dalam satu basket Tetapi ada benda yang kita buat, yang Singapura buat yang kita tak buat uh, Dan berkemungkinan perkara ini boleh menyelamatkan mata wang negara kita in the long run dan uh, kenapa sebelum ini tak dibuat benda tu is? Well, saya tak tahu. Itu kena tanya kerajaan sebelum inilah. Kenapa dia tak fikir macam tu kan? Ha. Alright. Okay. Yang pertama sekali kita cerita tentang 1MDB. Hari ini, uh, apa orang kata ada uh, soal balas uh, berkenaan dengan 1MDB. Berkenaan dengan 1MDB. Soal balas dengan berkenaan dengan 1MDB. Kejap. Hmm. Oleh Peguam Najib dan uh, penganalisa Bank Negara Malaysia pertahan laporan jejak wang. Baik. Kita baca. Penganalisa Bank Negara Malaysia mempertahankan laporannya mengenai jejak wang yang melibatkan berbilion ringgit dana 1MDB yang didakwa akhirnya dimasukkan ke dalam akaun peribadi bekas Perdana Menteri Najib Razak. Semasa pemeriksaan balas di hadapan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi tadi, saksi pendakwaan ke-47, Adam Arif Mohd Rostlan memberitahu peguam bela, Tania Skivetti berhubung kesimpulannya bahawa 20 juta USD atau 60 juta ringgit dana 1MDB mengalir daripada Putera Faisal eh, dalam converted koma Putera Faisal dari Azab Saudi ter ke akaun tertuduh pada 2011. Now, uh, Skiveti bertanya, tanpa melihat akaun bank Riyad Duli yang teramat mulia Putera Faisal dan Putera Saud untuk bulan Februari hingga Jun 2011, anda tidak boleh membuat kesimpulan dalam laporan jejak wang bahawa 20 juta USD kondonya diterima antara Februari 14 Jun dalam akaun M Islamic dikekalkan atas nama M Private Bank akaun 694 Najib, boleh dikesan kepada bond uh, 1 MTN eh, nota jangkaan Islam eh, yang dikeluarkan oleh Lembaga Pelaburan Tanganu iaitu sebelum menjadi UNDB pada 2009. Adam kata saya tidak setuju. Saya pertahankan laporan saya. Ia boleh dikesan. Terdahulu semasa sebab dia kata, macam mana kamu boleh buat kesimpulan bahawa duit itu uh, tidak datang uh, Uh, tanpa tak, tanpa melihat akaun Riyad Duli yang Maha Mulia itu, dia kata kita tak boleh terus buat kesimpulan bahawa duit itu bukan datang daripada akaun Riyad. Dia kata mungkin dia datang daripada akaun Putera Raja itu. Terlalu semasa proceeding hari, hari ini, Hakim uh, Perbicaraan Colin Lawrence Sekora, Ketua Guam Bela Muhammad Syafiq Abdullah telah menyoal balas Ad Adam sama ada saksi itu melihat penyata Riyad Bank. Adam mengaku dia tidak melihat penyata bank itu. Apabila Syafiq meneruskan soalannya, Adam menjelaskan dia masih boleh membuat kesimpulan bahawa dana 1MDB berakhir dalam akaun Najib kerana dia mempunyai akses kepada salinan penyata bank Goodstar Limited yang diperbadankan di Sicily serta penyata akaun bank Malaysia daripada Najib. Bermakna saksi menjelaskan dia dapat melukis carta jejak keuangan 1MDB tanpa memerlukan akses kepada akaun Riyad. Goodstar didakwa dikaitkan dengan ahli perniagaan buruan Jolo yang didakwa oleh pendakwa raya bersekongkol dengan Najib. Pihak pendakwaan sebelum ini berhujah bahawa AT&T yang di Sir itu telah menerima dana 700 juta USD daripada 1MDB. Memang tujuan disuntik dana itu ke dalam Petro Saudi International pada 2009. Adam hari ini berkata dia tak perlu melihat rekod bank Riyadh kerana penyata bank Goodstar menunjukkan sejumlah 24.5 juta USD telah dipindahkan daripada uh, akaun Sir itu ke dalam akaun Riyadh dalam dua peringkat. Satu pada 8 Februari dan kedua pada 10 Jun 2011. 2012, 2011. Penganalisa BNM itu menyorot bahawa rekod bank Najib menunjukkan tertuduh menerima 20 juta dalam dua bahagian iaitu 24 Februari 2011. Yang pertama tadi 11 Februari 2011 ke akaun Riyad, kemudian Najib terima 24 Februari dan ke yang kedua 10 Jun ke dalam akaun Riyad tetapi Najib terima 14 Jun. So dia macam masuk akaun Riyad kemudian masuk akaun Najib. Berdasarkan jarak antara tarikh Goodstar menghantar dana ke akaun Riyad dan tarikh akaun Riyad Bank menghantar dana ke akaun M Private Bank Najib serta kedekatan nilai dana yang dihantar ke dalam akaun Riyad Bank dan nilai dana yang dipindahkan ke akaun Private M adalah munasabah dipercayai bahawa akaun Riyad Bank telah digunakan sebagai akaun pass-through untuk memindahkan wang daripada Goodstar yang berasal daripada subjek 1MDB. Adam berkata, Transaksi Putra Faizal didakwa berlaku semasa pertama Uh, fasa pertama daripada fasa yang menyaksikan sejumlah 2.28 bilion mengalir dalam akaun Najib daripada 2011 sehingga 2014. Dia cerita dia macam ni. Uh, dia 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 akaun Riyad ni, sokol putra putra Riyad ni dia kata dia jadi akaun orang tengah, dia akaun orang tengah. So dikatakan bahawa uh, duit 1MDB, bukan dikatakan duit MDB memang sah masuk ke dalam Uh, account di pulau uh, Sicily ni uh, apa Sicily Sicily lah nama pulau tu kan di account bank offshore ni duit daripada account bank offshore ni kemudian dimasukkan ke dalam sebuah account bank Petro Saudi ni di Riyadh kemudian daripada itu terus duit itu ditransfer ke dalam account Najib private account dia now jumlah yang masuk itu dan tarikh itu tidak berapa jauh kan, dalam jarak yang dekat jadi dia kata bila dia tak perlu tengok akaun yang tengah pun, betul ke akaun itu adalah duit daripada Tak perlu. Kerana transaksi itu sendiri menunjukkan bahawa ada transaksi masuk daripada akaun ini sebab dia ada dua-dua akaun. Akaun sendiri dia ada dan akaun M-Bank dia ada. Cuma dia tak ada dan dia tak lihat akaun daripada Riyad. Jadi sebenarnya dia kata chain ataupun uh, aliran itu berterusan. Tak, tak, orang kata, tak tak putus. Sebab Najib claim bahawa dia dapat duit daripada putera raja. Sedangkan Putera Rajas tidak pernah mengatakan dia bagi duit kepada Najib. Tak pernah. Tak ada surat, tak ada dokumen mengatakan. Malah, account company yang kita kata Petro Saudi tadi pun adalah company yang dipertikaikan. Ha, itu dalam kisah yang lain nanti mungkin akan didedahkan lah. Tetapi sekarang ini, ini yang berlaku dalam situasi yang ada dalam negara kita. So... Uh, the trial eh, saya kata trial untuk 1MDB bernilai 2.0 something bilion 2.2 2.3 bilion ini masih lagi berterusan dan sedang berlangsung sekarang ini ni kes lain daripada SRC eh. SRC dikena 12 uh, 12 tahun penjara dan denda yang ini adalah 2.2 bilion SRC lebih kurang berapa puluh juta macam itulah dia punya nilaian dia baik Right, kita terus kepada defisit hutang negara dan kenapa benda ini nanti saya akan cerita penting berkaitan dengan uh, kenapa Singapore dollar lebih kukuh berbanding USD eh dengan uh, RM Malaysia alami defisit 99 bilion hutang negara meningkat kepada 1.08 trilion Hutang persekutuan pada akhir 2022 dicatatkan sebanyak 1079.591 bilion ataupun 1.08 trilion meningkat sebanyak 100 bilion hampir 100 bilion 9977 bilion atau 10% berbanding dengan 2021 iaitu 979 bilion. Ketua Audit Negara Datuk Wan Surayong Wan Mohammad Razie berkata nisbah hutang persekutuan dicatatkan pada kadar 60.3%. Kalau kita tengok uh, ini adalah jumlah dia. Uh, hutang hutang negara 2021 979.8 bilion kemudian 2022 naik kepada 1.079 bilion kemudian kita ada komitmen kewangan 284 liability PFI eh uh, private financial initiative 34 bilion pelbagai liability 0.15 bilion hutang jumlah terakhir kita pada 2022 adalah 1.399 bilion eh berbanding dengan 1.3 bilion Uh, pada uh, hujung 2021. Katanya nisbah statutori hutang persekutuan yang membabitkan bil pembiayaan Islamik terbitan pelaburan kerajaan uh, adalah nisbah 57% berbanding dengan GDP. Nisbah ini adalah di bawah had statutori 65% kepada GDP, Okay, Jadi kalau kita tengok bahawa jumlah hutang ini telah uh, jumlah hutang ini telah meningkat dan kalau kita tengok kenapa uh, perkara ini sangat signifikan sebenarnya dalam kita nak berbincang soal matawang negara saya akan cerita tentang matawang negara kenapa uh, hutang negara ni antara perkara yang signifikan uh, dan dan menjadi sebab kenapa kestabilan matawang kita penting untuk nak melihat uh, perkara ini now even katakanlah uh, ketua audit negara kata ketua audit negara kata kewangan negara stabil meskipun hutang meningkat Ketua uh, Audit Negara memberi gambaran peningkatan hutan negara bukanlah sesuatu yang boleh dibembangkan. Laporan Ketua Audit Negara mendedahkan bahawa hutan negara telah meningkat 10.2% dari 21 hingga 2022. Saya ingin menegaskan bahawa penyata keuangan adalah stabil malah jauh lebih baik berbanding tahun lepas. Jadi, ya hutang telah meningkat tetapi pada masa yang sama hasil dan prestasi keuangan kita juga meningkat. Dari sebab itu kita beri pendapat, pendapat tanpa teguran dengan perangan hal lain yang uh, pangkatnya lebih tinggi berbanding 2 tahun lepas hutang tidak dapat dielakkan kerana kita memerlukan lebih banyak wang untuk program dan juga membolehkan kita menggunakan pinjaman dan pembayaran balik secara keseluruhan, ia lebih baik daripada tahun lepas dan stabil katanya menurut laporan laporan hutang negara meningkat daripada 900 bilion kepada 1 trilion uh, kalau tuan-tuan nak faham 1 trilion tu macam mana eh dia macam ni 1 bilion ke 1 juta tu umpama tuan-tuan ada RM1000 1 bilion tu RM1000 lah 1 juta tu RM1 itu beza dia maksud dia Now, 1 bilion kepada 1 trilion, umpama dia, tuan-tuan ada 1 juta ringgit dan 1000 ringgit. Itu beza dia. So, satu hutang negara kita adalah 1.5 trilion sekarang ini. Last sekali, pada penghujung 2022, kita tengok 1.4 trilion. So, naik 100 bilion selepas itu, sekarang ini menjadi 1.5 trilion. Uh, bukan bilion lagi dah, trilion dah hutang kita. Now, Kenapa uh, perkara ini fundamental tuan-tuan? Kenapa perkara ini fundamental dan yang saya nak hujahkan pada malam ini? Tuan-tuan, minta maaf yang ini dry sikit. Uh, minta tuan-tuan sabar untuk lihat presentation saya. Kenapa mata wang USD itu adalah lebih baik daripada mata wang uh, RM, ringgit Malaysia? Bukan setakat ringgit Malaysia tetapi juga mata wang di serantau ASEAN adalah lebih baik ya uh, USD uh, Singapore dollar membanding mata wang di serantau negara-negara ASEAN di sekeliling. Kenapa? Apa yang kita boleh belajar daripada uh, Singapore dollar? Alright. Ah uh, ni tak ada kena mengena gambar ni. <laughs> Malaysia masalah kewangan dan apa yang kita boleh belajar daripada Singapura. Suatu yang kita boleh kaji. Okey, ini saya bukaji secara umum saja. Now secara fundamentalnya kenapa Singapore Sing dollar lebih kukuh berbanding dengan US, uh, uh, RM Malaysia Ringgit? ada empat faktor eh? empat faktor dia banyak tapi empat faktor ni utama yang satu adalah pelaburan luar negara yang kukuh kan dia ada uh, apa uh, overseas investment dan juga internal investment yang kukuh saya nak cerita yang nombor satu ni uh, Singapore adalah negara di mana dia mempunyai hutang luar lebih daripada 1.7 trilion USD bukan RM eh USD kita 1.5 trilion RM dia hutang luar negara 1.7 trilion USD tetapi semua hutang itu adalah dalam bentuk kredit kerana dia adalah financial hub bermakna negara luar letak uh, duit di dalam uh, financial institution di Singapura dan Singapura letakkan itu sebagai kredit maksudnya dia berhutang memang pun eh itu kredit jadi duit itu dia boleh invest dekat luar and that's why dia strong Uh, sedangkan dan dan Singapura kalau kita kira dia dikira sebagai net adapter dia tak ada hutang sebenarnya Sebab Kan oleh antara perkara lain oleh perkara itu okey itu kita tolak tepi so dia ada pelaburan luar negara yang kukuh dan pelaburan pelabur yang masuk ke dalam negara yang kukuh uh, antara sebabnya juga ialah dia ada open market Singapura adalah negara yang buat open market dalam dalam dia dia ada infrastruktur yang kukuh dia ada uh, polisi yang sangat telus Ha, ini antara perkara yang kita boleh belajar. Now, nombor dua, credit score yang baik berbanding Malaysia. Credit score, kalau kita tengok Finch, ya, Finch Tech. Uh, Finch kat silap saya, boleh google lah. Uh, Singapore mempunyai credit rating AAA berbanding dengan Malaysia sekarang ini BB+. BBB+. Malaysia pada zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Menteri Keuangan pernah mencapai AA. Kita pernah mencapai Kadar keuangan pada tahun 1995-1996, kadar rating kita, skor rating kita kalau tak silap saya pada waktu itu, saya check adalah AA kalau tak silap saya. Then we going down the drain. Kita semakin teruk, semakin teruk. Dan akhirnya sekarang ini, kredit rating kita BB+. Nah, Kenapa benda ini signifikan? Bila kredit rating skor itu semakin baik, uh, daripada segi interest hutang, kita negara-negara ini berhutang. Bila kita berhutang, kredit skor kita teruk, Bermakna interest yang akan dikenakan pada kita akan akan lebih tinggi. Bermeling dengan kalau credit rating kita baik. Itu secara fundamental. Kemudian foreign exchange reserve negara Singapura lebih tinggi berbanding Malaysia. Kalau kita compare dengan uh, penduduk dia, kalau kita tengok USD, sorry, sing dollar punya foreign exchange reserve ada 115 billion USD berbanding Malaysia hanya 111 billion saja. Now dia fluctuate dan paling tinggi sing dollar pernah ada pada tahun 22 2022 foreign exchange reserve dia mencapai sehingga 500 billion USD pada tahun 2022. Dan akhir sekali dia ada current account yang surplus berbanding dengan kita yang akan sentiasa defisit sepanjang masa. Sebab so, itu bila orang tanya, kenapa kenapa negara kita asyik defisit, defisit, defisit saja? Apa ya? Kenapa kita nak surpluskan? Ini antara sebab. Fundamental ini yang kita kena belajar dan kita kena mula perkukuhkan dalam negara kita. And that's why kenapa Anwar Ibrahim pergi ke luar negara, cari Elon Musk, cari uh, apa nama Amazon, cari untuk dapatkan pelaburan. Kenapa kita nak kena kurangkan hutang kita? Sebab kredit skor kita kena baikkan kenapa kita kena tingkatkan foreign exchange reserve kita dan current account surplus baik now apa signifikannya AAA rating ini kenapa dia jadi AAA rating Lima faktor yang menyebabkan dia jadi AAA rating yang pertama adalah aset yang kukuh kerana tata kelola yang baik saya kata tadi Singapura mempunyai polisi keuangan yang telus dia ada polisi keuangan yang sangat telus kemudian kedua saya tak nak go detail eh, tapi tuan-tuan boleh baca Macroeconomic framework yang baik dia mempunyai framework yang baik dari segi ketelusan, dari segi keterbukaan mereka, dari segi transparansi dalam buat bisnes. Singapore antara top 5 trans, most transparent uh, in the world dan nombor 1 daripada competitiveness. Di seluruh dunia, Singapore nombor 1 daripada segi buat bisnes. Kemudian, bisnes environment yang memikat pelabur sebenarnya. Kerangka perundangan yang kukuh, dia ada finance, dia ada undang-undang yang memang strict dalam bab uh, rasuah ini dan infrastruktur yang efisien. Bila dia buat kerja, dia efisien. Dan Singapura, lebih 50% penduduk dia adalah high skill labor. Yang ini kenapa Ravizi dok cakap, kita kena bergerak kepada high skill labor. Kita kena bergerak kepada high skill labor. Kita boleh export. Kita punya, uh, apa orang kata, minda kita keluar. High skill labor ni, Singapura ada lebih 50% workforce dia adalah high skill labor. Now masalah Malaysia Saya sebut tadi tentang public debt Kita ada public debt yang tinggi Now Singapore pun tinggi is Itu saya kata tadi Public debt Singapore Dia ada uh, foreign debt Di mana 1.7 trillion USD dia Disimpan dalam bentuk kredit Dia adalah kredit Dia menyimpan financial Dia boleh laburkan balik Even dia ada public debt yang tinggi Dia boleh compensatekan dengan itu Kita masalah Dan Singapore ada polisi ya Kalau dia buat hutang hutang dia tak boleh digunakan untuk bayar gaji, bayar infrastruktur pembangunan. Dia tak boleh. Dia ada polisi itu. Dia hanya untuk beberapa perkara. Tuan-tuan boleh google sendiri apa benda yang dia buat. Antaranya, dia letak dalam EPF. Yang tu, dia dia manage hutang dia dengan baik. Sangat baik. Tetapi Malaysia, kita tak manage hutang kita dengan baik. Ini ini benda yang kita warisi. So, kita kena perbetulkan. Yang kedua, masalah Malaysia, political uncertainty, political instability. Yang ni saya sebut tadi. Bagaimana tak stabilnya politik kita menyebabkan kita ada masalah rating. Rating itu dia akan tengok. Sebab rating ni kenapa? Pelabur-pelabur dia nak tengok. Dia nak labur dalam satu negara. Dia tengok rating. Kalau tengok rating kita teruk atau dia, dia nak bagi pelabur, uh, dia nak bagi hutang, dia akan tengok rating. Dan rating ini antara lain dia akan tengok political uncertainty. Sebab itu kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim tegas mengatakan kita kena dapat 2 per 3. Sebab untuk memastikan political uncertainty ini tidak berlaku at least dalam tempoh 2 penggal ini. Yang ketiga pendapatan yang sederhana berbanding perbelanjaan operasi yang tinggi. Ini masalah kita juga. Kita punya pendapatan kita memang 300 bilion USD tetapi plus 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 tetapi itu tidak tinggi berbanding negara-negara serantau kita. Itu sederhana je, it's just a normal. It's just average kita kata. Tetapi perbelanjaan operasi kita amat tinggi. Kalau kita tengok bajet, tonton tengok bajet eh, Jumaat ini dibentangkan. Dan bajet-bajet sebelum ni pun kita tengok operational expenditure di dalam kita punya bajet mencapai dua 200 bilion lebih berbanding dengan pembangunan expenditure untuk pembangunan kita yang only probably around 70 to 100 bilion saja. Tonton, Tonton boleh tengok sendiri nanti. Dan yang keempat, bajet yang terhad untuk medium term consolidation major, measures. Itu saya kata tadi, disebabkan oleh perbelanjaan operasi kita yang tinggi menyebabkan bajet itu terhad sehingga hanya untuk medium consolidate. Kita nak kita nak uh, kita nak buat bajet sampai ke medium term tu tak boleh. So bajet kita hanya untuk short term saja. Eh, berbanding dengan negara Singapura. Now, punca utama ringgit lemah berbanding Singapura antara lain, polisi keuangan yang digunakan oleh dua-dua pihak. Bank Negara Malaysia menggunakan kaedah OPR. Jadi, so kalau kita tengok Singapura dengan Malaysia, Bank Negara Malaysia menggunakan kaedah OPR. So, bila USD mengukuh, RM menjadi lemah. The only way, sebab apa? Okay, dia macam ni. Secara asas dia, eh? saya nak cerita je lah. Ni tuan-tuan boleh, uh, boleh tengok secara detail lepas ni. Dia macam ni. Bila inflasi menaik, kenapa harga, kenapa mata wang USD mengukuh? Kita tengok yang itu dulu. Mata wang USD mengukuh apabila inflasi di US meningkat, so dia kena tingkatkan interest dia. Macam OPR lah, an overnight policy rate. Dia kena in, tingkatkan interest dia. Bila interest dia meningkat, maka pelabur luar nampak USD ni lebih menarik daripada negara-negara lain. So dia belilah mata wang USD. Sebab apa? Pulangan akan lebih. Jadi bila mata wang dia, dia beli lebih, maka mata wang dia mengukuh. That is That is generally what happen in US right now. Now, di negara kita, macam mana apa yang kita boleh buat? Salah satu kaedah, kita boleh naikkan OPR supaya pelabur yang beli USD tadi balik kepada negara kita dan belilah mata wang negara kita. Namun, kalau kita naikkan OPR nili-wili sesuka hati kita sebab nak pelabur itu naik, implikasi dia kepada rakyat. Kalau OPR naik sesuka hati, eh, boleh kita naikkan pelabur naik mata wang kita mengukuh berbanding USD tetapi OPR naik, hutang-hutang rakyat juga akan meningkat. So, which one tuan-tuan nak? Huh? Which one tuan-tuan nak? So, apa solution dia? Nah, berbanding dengan Singapore. Singapore buat macam mana? Now, Singapore ada satu polisi yang dinamakan Singapore Dollar Nominal Effective Exchange Rate atau SNER. S, S dollar sign and EER. Singapore Dollar Nominal Effective Exchange Rate. So, dia buat macam mana? Apa yang buat, apa yang Singapore buat ni macam ni. Apa yang Singapura lakukan? Ah ha, tonton boleh baca ini tapi saya summarise kan. Apa Singapura buat? Dia tidak bergantung kepada USD alone. Dia tidak bergantung kepada USD saja. So apa dia buat? Dia ambil mata wang-mata wang negara-negara yang dia trade. Seperti China, Europe, Malaysia, Indonesia, uh, India, eh, India dah. Eh, India, eh, India lah. Negara-negara yang dia trade, dia letak mata wang ni di dalam satu basket. Di dalam satu basket. Now, apabila inflasi meningkat, apa yang dia buat? dia ada satu uh, monetary dia ada satu dipanggil band uh. dia ada band yang dia, dia akan kira so daripada calculation itu dia akan tengok kalau meningkat maka uh, apa ni policy maker dia akan beli atau jual mata wang mata wang mata wang tersebut jadi daripada situ dia boleh kekalkan mata wang and for so many years Singapore punya mata wang berbanding USD dia tak tak lari jauh that's why sekarang ini satu USD lebih kurang 1.4 sing dollar Now, that is how it goes eh, dalam negara seperti Singapura. Now, Singapura boleh buat. Kenapa? Pertama, negara dia tak besar. That's why they can do it. Kenapa negara lain tak buat is, satu negara dia negara yang kecil. Kedua, about 5, almost 6 million population saja. Kedua, dia buat open market. Dia open market. Maksudnya, dia punya market dia memang very open. Yang ketiga, dia rely, dia nak bagi tahu, perkembangan tu kan dia rely banyak kepada import berbanding dengan export. Alright, itu yang satu. Tat so dia letak pada basket. So dia tak bergantung pada USD alone. Dia ber uh, dia dia hanya dia dia letakkan pada basket-basket yang banyak. Maksudnya matawang-matawang ini dia letak dalam satu basket. So daripada basket itu dia boleh bermain, dia boleh kalau sekiranya naik naik turun matawang, so dia boleh beli policy maker dia boleh beli. Now, now. Uh, jadi dan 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 adjustment tersebut adjustment kepada band eh sama ada dia naik atau turun dia akan buat dua kali setahun iaitu pada bulan April dan pada bulan Oktober so mata wang itu daripada China, Hong Kong, US, Malaysia, Euro, Indonesia dan sebagainya diletak dalam satu paket ha? ah, so, kenapa dia boleh buat macam saya sebut tadi now Ini ah, ni yang menarik so kalau kita dah tak boleh rely kepada USD alone kita tak boleh tingkatkan OPR kita nilai wili sesuka hati kita untuk nak menarik balik pelabur tadi, kita tingkat OPR, rakyat akan susah. So, macam mana kita nak buat? Yang ini Anwar Ibrahim fikirkan. So, akhirnya, dua, tiga hari ini tak ramai orang tahu. Eh? Okay. Ini Anwar Ibrahim buat. Malaysia pursuing de-dollarization trading in ringgit pada Perdana, Perdana Menteri. Saya nak cari dalam bahasa Malaysia. Tak ada. Ada kot, tapi lah. Kerajaan melalui Bank Negara Malaysia sedang meneliti inisiatif untuk menggalakkan negara-negara trading ataupun berdagang di dalam local currencies ataupun mata wang tempatan, kata Anwar Ibrahim. This is in line with his, his view for Malaysia to reduce its reliance on the US dollar in trade and investment. Ini selari dengan pandangan Malaysia untuk mengurangkan kebergantungan kepada US dollar dalam perdagangan dan juga dalam pelaburan. Anwar berkata Malaysia telah mengadakan beberapa negosiasi dengan China, Indonesia dan Thailand dan telah mula menggunakan local currency di dalam transaksi kepada tiga negara ini. Uh, kita berjaya menggunakan lokal currency dengan Indonesia, Thailand dan China namun begitu bukan semua negara sekarang ini terlibat di dalam komoditi dan juga perdagangan antarabangsa. Sebab itu kita mencadangkan de-dollarization dia memberitahu Dewan Negara. Anwar menjawab soalan Awang Hashim daripada PN Pendang berkenaan bagaimana government untuk uh, uh, deal dengan ringgit decline against the US dollar. Uh, kemudian perdana menteri menegaskan bahawa nilai ringgit tidak ada kaitan dengan fundamental seperti uh, keadaan perkembangan ekonomi, uh, investment, falling, falling inflation ataupun falling unemployment rate. Tetapi dia sebenarnya telah diberi dia dia sebenarnya dikesan, berkesan ialah influence ataupun dipengaruhi oleh United States Federal Reserve yang telah menaikkan interest rate. Itu saja sebab US dah naikkan Federal Reserve interest rate kerana inflasi uh, meningkat di uh, di US. Now In the effort to reduce Malaysia's reliance on US dollar Anwar previously proposed for Asian countries to establish the region on version of International Monetary Fund or IMF. Financial expert previously suggested having an Asian Monetary Fund would provide Asian countries with a better alternative during crisis. And, uh, itu antara carangan yang dikemukakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim which is something yang sepatutnya kita lihat sebab Singapore dah buat. I think kita boleh belajar a lot daripada Singapore bagaimana Singapore put all the the currency di dalam basket dan dalam basket ini dia orang uh, every twice twice every year iaitu April dan Oktober mereka akan adjust kedudukan mata wang melalui uh, monetary MAS ya dia ada satu body dipanggil MAS di di Singapura di mana mereka akan monitor dan mereka akan adjust accordingly dan menyebabkan Singapura antara negara daripada segi mata wang, uh, trading competitiveness yang terbaik di dunia. So, these are the, the, lessons yang kita boleh belajar daripada Singapura dan mungkin sesuatu yang kita boleh adapt. Nah, kenapa saya nak cerita benda ni, tuan-tuan? Kenapa saya nak cerita benda ni? Nah, bukan ramai orang boleh appreciate apa yang vision, visi yang Anwar Ibrahim cuba buat. Bila kita bercakap soal reform, ramai yang kata, tak ada reform, tak ada reform. Sebab benda yang asas macam ni pun dia tak faham benda fundamental seperti ini pun dia orang tak faham bagaimana Anwar sekarang ini nak de-dollarize kan daripada bergantung kepada USD kepada even looking at A IMF Asian Monetary Fund itu satu revolutionary atau satu benda yang yang sangat revolutionary. ini bukan idea baru tetapi siapa yang nak lead that is the question every country dalam ASEAN country ni semua ada kepentingan ada sovereignty ada ego masing-masing So dia kena ada satu leader yang berani nak lead Dan Anwar Ibrahim sekarang ini Is seen to be that leader Sekarang ini dilihat sebagai pemimpin tersebut Soalan dia Are we behind our prime minister or not? That is the question Are we still nak kata Oh tak adalah Perdana Menteri ni kita tak buat apa-apa Perdana Menteri kita tak buat apa-apa nah, kita nak cerita Hebat tak hebat Singapore ni tuan-tuan Hebat tak hebat Singapore Even PAS pun ah PAS pun Bincang kerjasama empat penjuru dengan Singapura. PAS bincang kerjasama empat negerinya dengan Singapura. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Mama pihaknya telah membincangkan kerjasama Singapura dan negeri-negeri di bawah PN. Ha, dah ada pembincangan tuan-tuan. Ini gambar dia. Jangan tak tahu. Sedangkan pada tahun 2019, apa PAS kata, Malaysia akan jadi Singapura kedua jika terus didominasi DAP, kata perwakilan PAS. Pada tahun 2019, dia kata Malaysia akan jadi Singapura kedua. Kalau didemolisi oleh oleh DAP, seolah-olah memang teruklah. Memang teruklah uh, apa Singapura ni. Tetapi pada tahun 2023, sekarang ini keempat-empat negeri tengah nak bercakap dengan Singapura, tuan-tuan. Nak kerjasama dengan Singapura. Kenapa? Sebab mereka tahu secara fundamentalnya how strong Singapore is. Saya kata tadi, dari segi transparency index, Singapore is top 5. Dari segi world global competitiveness, In doing business, Singapore is number one. Even UK, US pun di belakang. Berbanding dengan negara-negara, berbanding dengan Singapura. So, we should learn from them. Kita jangan sombong. Tapi kesombongan kita ni, tuan-tuan, nak cerita lah. Anwar Ibrahim tak mampu, tak layak, kena letak jawatan. Sebab apa? Beras pun tak bayar settle. Ha. Kerajaan Sita kilang beras di Kedah, tuan-tuan. Sorok 180 tan metrik beras sebuah kilang beras di Kedah disita setelah disyaki menyorok beras putih tempatan berjumlah 180 tan metrik bernilai RM400,000 menerusi operasi butik, uh, beras putih tempatan yang dijalankan semalam. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fong Hin berkata pemeriksaan ke atas kilang itu mendapati beras bergrade super special tempatan 5% atau beras putih tempatan di dalam kampit berjambu berjumlah 180 tan metrik disorok di gudang yang tidak dinyatakan dalam lesen. Buat masa ini, lokasi dan nama kilang itu tidak boleh didedahkan supaya tidak mengganggu kes yang masih dalam siasatan. Tuan-tuan, ini yang kita berjaya tangkap. Kan Kedah bangga dia antara negeri pengeluar beras terbesar. Antara negeri pengeluar beras terbesar. So, ini yang kita berjaya tangkap. So, Kedah sekarang ini, kita nak tanya. So, berkenaan dengan isu beras yang melanda negara kita, adakah negeri Kedah terlibat. <laughs> of course negeri Kedah kata dia tak terlibat lah. Dia kata macam tu sedemikian. Tetapi fundamentally kita kata bagaimana bagaimana negeri Kedah ni tak boleh nak memantau kilang-kilang di dalam negeri dia sendiri. Ini bukan dekat negeri Selangor tuan-tuan. Ini negeri negeri ini bukan di dalam negeri Selangor Darul Naim. Ini di dalam negeri Kedah Darul Ehsan. <laughs> Nanti ada orang kata, Ini salah Alis, mana ada Kedah apa Selangor Darul Naim?" Kau orang faham tak faham Kau tak faham Aku tak faham lah Kan ha, eh? Kalau kau tahu, Aku tak layak kata apa lah Sebab ada orang tulis Dia katakan Peduli apa Itu negeri kedah punya beras Sukati dia lah Nak pergi semunyi ke tak semunyi ha, Yelah Memanglah kan Bila kena kat kau Sukati dia lah ha, Tapi bila kat kena tak Tak kena kat kau Oh ini adalah PMX patut letak jawatan Tak sekarang ni Sanusi kena letak jawatan lah Kerana gagal Nak memastikan Bahawa beras ni negeri dia Tidak disorok Macam Sanusi letak jawatan Berani tak berani? Kerana sekarang ni dia, Kedah ni antara penyebab beras sekarang ini menghadapi masalah di dalam negara kita. Ha. Hmm. What say you? Membawa saya kepada cerita, kepada penyerbuan, lawyer, uh, Muhyiddin dan juga bersatu empat hari lepas. Kira-kira empat -kira hari lepas lah. Uh, saya dah sebut benda ni tapi saya sebut sekali lagi. Dan Kenapa saya sebut sekali lagi? Sebab ada tambahan cerita saya nak bawa. Kita baca. SPRM serbu pejabat Muhyiddin cari maklumat berkaitan... eh, silap. Ini cerita lain. Alamak. Ah, yang ni. Itu menantu. Ah, betul. Eh, betul. Silap. <tulah> betul lah berita tadi. Ini menantu dia. Pegawai Okey, pegawai penyiasat Suruhanjaya Penjaga Malaysia menyerbu beberapa pejabat peguam yang mewakili PN Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini. Serbuan itu dipercayai ada kaitan dengan siasatan dijalankan Suruhanjaya terbabit terhadap menantu Muhyiddin Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan yang ketika ini masih berada di luar negara. Ya, serbuan mereka se ada serbuan mereka ambil dokumen berkaitan Muhammad Adlan menantu Tan Sri katanya. Semakan BH dengan pejabat peguam diserbu turut mengesahkan tindakan itu namun firma berkenaan berdedahkan tujuan dan maklumat Uh, mengenai serbuan tersebut. Petugas sebuah firma guaman yang turut disebut enggan mengulas mengenai tindakan terbabit. Now, ada dua sebenarnya yang utama yang di yang terlibat dalam serbuan itu. Pertama berkaitan dengan uh, menantu Muhyiddin Yassin tadi. Tetapi yang kedua berkaitan dengan aset 1MDB yang dikatakan yang dikatakan ha, dikatakan bukan saya nak tuduh dikatakan ada negosiasi di belakang. Dia macam ni tuan-tuan. Saya nak cerita. Pada tahun 2018 setelah kes 1MDB ni Najib ditangkap dan sebagainya terdapat usaha untuk nak mengembalikan aset 1MDB kan dan akhirnya mereka mendapati golden sack antara syarikat uh, apa orang kata syarikat audit ataupun syarikat ya yeah, international company yang terlibat di dalam uh, di dalam skandal ini uh, telah mengambil hampir 4 bilion USD lebih kurang 16 bilion ringgit pada waktu itu ada ada wang disonglap dan sebagainya. So Nigel Eng antara yang terlibat, eh? Nigel Eng antara yang terlibat dan telah ditangkap serta apa namanya seorang teman mak Mat Saleh tu. Okey. Now, akhirnya kerajaan tumbang 2020, 2021 negosiasi itu berterusan. Bila negosiasi itu berterusan dengan Golden Sack, seorang peguam yang dilantik di, seorang peguam dilantik dan peguam itu adalah peguam yang mewakili Bersatu dan juga yang mewakili Muhyiddin Yassin. Peguam itu dilantik dan dihantar untuk mengadakan negosiasi dengan Golden Sack. Namun begitu, dikatakan ada sejumlah wang telah dijanjikan oleh Golden Sack kepada peguam tersebut berkemungkinan untuk bos dia, Muhyiddin Yassin, berkemungkinan di mana terdapat rasuah dan salah guna kuasa berlaku di situ kerana sepatutnya Golden Sack kena bagi balik lebih kurang 4 bilion USD macam tu. So ada negosiasi berlaku. Bagaimana bagaimana? So akhirnya uh, kerajaan tumbang. Kerajaan tumbang? MACC lawyer among several individuals probe over 1MDB asset recovery. The Malaysian Anti-Corruption Commission is investigating several individuals suspected of being involved in corruption and money laundering during the government efforts to recover assets related to 1MDB. According to an MCC source, one of the individual individuals is a lawyer alleged to have received a significant amount of money that is said to have been invested in an unlicensed investment company which had been imposed with action from Bank Negara Malaysia in 2021. Saya translatekan. Menurut SPRM, sumber SPRM, salah seorang individu itu adalah seorang peguam yang dikatakan telah menerima satu jumlah yang besar wang jumlah yang besar yang dikatakan telah dilaburkan di dalam sebuah syarikat invest uh, syarikat pelaburan yang tidak berlesen yang mana telah pun mendapat satu uh, action ataupun satu tindakan daripada bank negara Malaysia ini maksudnya the source also say that the lawyer had been appointed peguam itu telah pun dilantik oleh 1MDB untuk menyelesaikan uh, isu berkaitan dengan aset 1MDB dengan sebuah syarikat anta asing iaitu golden sack dan menambah lagi bahawa pegawai SPRM telah pun ke pejabat peguam itu pada hari Jumaat yang lepas bagi mendapatkan dokumen-dokumen uh, berkenaan okey dan MSCC Tan Sri Azam Baki telah mengesahkan bahawa Uh, bila, uh, apa, apa, uh, perkara itu di, disiasat sekarang ini di bawah akta uh, SPRM dan juga Anti-Money Laundering Anti-Terrorism Financing and Proceed of Unlawful Activity Act AMLA 2001 dia panjang lagi lah AMLA PCUAC awal ah, panjang MAC so all the denies <laughs> the represent of ok alright yang ini kita dah baca semalam ok ini yang saya kata dalam Facebook saya sakau di atas sakau tuan-tuan kita cerita sakau di atas sakau Okay. one NAB ni bini dah kena sakau dah. Kita faham. Now, tuan-tuan ingat tak cerita Piramli? Cerita Piramli, penyamun apa bu -bu -bu, uh, bujang labuk dan 40 orang penyamun. Uh, eh, bujang labuk dan apa? Uh, uh, 40 penyamun. Uh, apa nama cerita tu eh? Uh, Alibaba punya lapo. Uh, Alibaba punya lapo. Okey. Now, cerita Alibaba punya lapo ni kalau tuan-tuan ingat, uh, si penyamun tu memang penyamun lah. Kan dia penyamun, dia pun sembunyikanlah duit apa, uh, apa harta dia dalam sebuah gua. Ah, uh, gua tu niat inseng mata kaci smart tilam. Kemudian dia buka. Kemudian dia lupa. Apa yang berlaku adalah ada seorang nama dia Kasim Baba. Kasim Baba ni abang kepada Alibaba. Sampai kita tengok cerita ni lah Ali Baba ni terjumpalah harta tersebut Dia ambil sedikit Dia curi sedikit Now dia cerita pada Kasim Baba Pasal gua tersebut Kasim Baba ni tamak tuan-tuan Dia pergi dekat gua tersebut Dia curi harta Dia bawa lori Dia curi harta penyamun tu Harta penyamun dia rompak Masuk dalam dia punya Dia punya lori dia Akhirnya semua Dia curi Kecuali lampu Dia kata ke dia curi lampu tu Aish dia kata nasib baik engkau panas. Kalau tidak dengan kau kau aku kebas dia kata. Kemudian ketua penyamun tu pun balik. Balik daripada dia punya apa tah misi ke apa dia balik dia tengok. Ai! Sampai licin kau kebas. <laughs> penyamun sudah kena rombak dengan satu lagi penyamun tuan-tuan. Ah kan Piramli itu kata, "Ai, sampai licin kau kebas." Ketua penyamun tu kata, "Hmm. This is my this is Senario begitulah, tuan-tuan. Bila-bila -tuan, eh? dia bila sebut, penyamun sekolah kena rompak dengan penyamun. Now, the thing is, sekarang ini, ialah, I mean, this is unproven, but this is what allegedly eh, dikatakan sedang berlaku di mana uh, di dalam transaksi tersebut, eh, di dalam perkara tersebut, di mana seorang peguam dihantar untuk nak menyelesaikan uh, apa orang kata, pengambilan atau recovery asset-asset yang untuk dia dikembalikan kepada negara daripada 1MDB tetapi apa yang berlaku adalah ha this is the interesting part terdapat negosiasi di antara Golden Sack dan juga peguam tersebut dikatakan dan dan ha perkara ini menyebabkan uh, apa orang kata uh, okay sekejap perkara ini menyebabkan berlaku serbuan now kenapa tiba-tiba berlaku serbuan sekarang kalau tonton perasaan peristiwa ini Ex-banker Eng to help recover One NBA asset Linked to Goldman Malaysian Minister Sebab Tiba-tiba uh, Robert Roger Eng ni Bersedia untuk Bekerjasama dengan Kerajaan Malaysia Okay Lima hari yang lalu Lebih kurang lima hari yang lalu Roger Eng mengatakan beliau bersedia untuk kembali ke Malaysia. Ha? Untuk bekerjasama, bukan kembali Malaysia, untuk bekerjasama, ialah kembali Malaysia, untuk bekerjasama dengan kerajaan negara rakyat, negara Malaysia, untuk bekerjasama dengan Malaysia berkenaan dengan aset, berkenaan dengan aset 1MDB. Now, <coughs> signifikan benda ni, dia berkemungkinan akan jadi saksi utama. Dia berkemungkinan akan jadi saksi utama. Former Golden Man Banker Roger Ng to be returned to Malaysia in 1 MDB case. New York former Golden Sack banker Roger Ng, facing 10 years in prison after being convicted in New York of helping loot billions of dollars from 1MDB, will be returned to Malaysia where he faces related charges. Chief U.S. District Judge Magro Bordi in Brooklyn on Tuesday ordered Ng, -ng, -ng surrender, surrender to the U.S. Marshall Services by Friday so he could be turned over to Malaysian law enforcement who could transport him to their country. That is why. Cara ini <laughs> yang menggerunkan antara lain Muhyiddin Yassin. Kalau tuan-tuan perasan 2-3 hari lepas, Muhyiddin gelabah tuan-tuan. Saya cakap dalam, uh, uh, apa orang kata, dalam live saya. Okay, alright. chạy eh? Alright, tak apa Beberapa hari lepas Muhyiddin Nesin kata Tangkapan terhadap peguam saya adalah satu perkara yang zalim yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim. Ini adalah satu perbuatan yang zalim. Kenapa dia tangkap peguam saya? Kenapa dia tangkap Dia macam ni tuan-tuan. Peguam itu, walaupun itu peguam bersatu dan peguam dia, tetapi dia ditangkap atas isu 1MDB. Asset recovery 1MDB. Kenapa Muhyiddin Yassin tiba-tiba gelabah? Itu poin saya. Kenapa Muhyiddin Yassin gelabah kalau itu berkaitan dengan NB, kalau tak ada kena mengenai dia, buat apa dia nak gelabah ilai lah. Tiba-tiba dia kata Anwar kejam, Anwar ni, Anwar itu. Dan itu berlaku 4 hari lepas. 5 days ago, Roger Ng dikatakan akan dikembalikan di Malaysia. Tuan-tuan, jangan terkejut eh. Kita bukannya Roger Ng kat sana tu, dia tak buat apa-apa. Kan? Roger Ng kat, dekat US tu kena tangkap. Tu kita tak buat apa, apa. Kita akan hantar. Kita hantar pegawai penyiasat kita di sana. Tanya dia soalan-soalan. Dan dalam soalan-soalan tersebut, tidak mustahil dia dedahkan sesuatu transaksi yang berkemungkinan ada berkaitan dengan Muhyiddin Yassin, Hamzah Zainuddin, Mahathir, uh, Peguam Muhyiddin Yassin dan sebagainya. Berkemungkinan. So, these are episodes yang kita akan rungkaikan insya Allah. Tuan-tuan kena sabar dan saya akan bawa episod-episod ini. Cerita-cerita ini untuk kita rungkaikan dalam live-live kita yang seterusnya. Itu yang saya, live saya Menariknya, kita tengok daripada segi uh, fakta, kita tengok daripada segi skandal, kita tengok daripada segi ekonomi, daripada segi undang-undang, kita juga tengok daripada segi series of episode. Wah. Sebab itu live saya ni, tuan-tuan, kalau tuan-tuan ikut, dia macam series episode. So, cerita ni tak habis. Muhyiddin Nassim, dia boleh kata, dia dah bebas daripada DAA, empat kes dia. Eh? tapi sebenarnya tak kena lagi, tak, tak habis lagi tu, ada rayuan tapi dia ada tiga kes lagi apa nama pengubahan wang haram. Jadi ada tiga kes lagi itu pun dia nak buang DNAA. DNAA itu tapi yang tu masih dalam kes. Kita belum cerita lagi pasal isu berkenaan dengan menantu dia. Kita belum cerita lagi isu pasal peguam dia. Kita belum cerita lagi isu pasal 1 MDB ini tuan-tuan. Aset 1 MDB bernilai lebih 16 bilion ringgit. Golden sex patutnya kena kembalikan. Tetapi dikatakan ada negosiasi. Mungkin peguam dia tak bersalah lah. Peguam dia jadi orang tengah. Soalan dia siapa? Takkan peguam dia berani-berani ambil tindakan. Melainkan dapat arahan daripada orang tertinggi. Dan kita ingat. Ini adalah berlaku pada tahun 2020. Tahun 2021. Arahan itu berlaku pada tahun 2020-2021. Err... Uh, berlaku pada 2021. 20, ha. Okay. Haha, ha. menarik kan? Baik, terima kasih 10-11 ribu menonton kita pada malam ini. Sekian saja daripada saya. Selamat malam, selamat beristirahat. Yang penting, lawan tetap lawan. Salam alaikum.